selain itu kita bincang soal kos sara hidup ini berdasarkan laporan NAKOL semalam, dan kita memutuskan supaya cadangan awal untuk menaikkan tarif elektrik itu tidak diteruskan kerana ini akan membebankan rakyat. Walaupun kita akui kalau tidak ada apa-apa yang dilakukan, kesan kepada kewangan negara agak tinggi, ya. Dia mencecah mungkin hampir 30 bilion ringgit satu tahun. Maka Saudara Nick Nazmi, Menteri Berkenaan, akan membuat pengumuman supaya jika dikenalkan pun terhadap hanya syarikat-syarikat multinasional yang ekspor, kerana tarif terlalu rendah buat mereka dan subsidi itu tidak harus diberikan kepada syarikat-syarikat gergasi yang untungnya tinggi. Tetapi untuk rakyat, untuk IKS atau SMEs tidak terlibat, untuk syarikat-syarikat pertanian dan pengeluar makanan tidak juga dikenalkan. Jadi dari segi rakyat ini tidak ada langsung cadangan kerajaan untuk menaikkan kadar tarif elektrik. So you mentioned about the tariff will only be enforced on multinational, right? So when will that start? Very gradual increase, reasonable, so that it would not disrupt their operations and their projection. That will be announced. The detail will be announced by the minister concerned, Nick Nazmi.